Selamat petang. Tu kita ada ciping sawit. Besar juga oh. Nampak. Tu besar batang balok. Kan potong-potong. Ya bos. Ini baru siap di ciping. Tengok. Dia punya ciping dia tepuk tangan saya macam ni ya. Dia punya luar lagi oh. Kerai oh batang. Tu tambung panjang pi. Itu punya mesin. Okey lah. Semua luar ya.